Bung Mokhtar Radin ialah salah seorang ahli politik paling dikenali di Sabah dan Malaysia. Terkenal kerana ketegasan, gaya bercakap terus terang dan peranannya dalam membentuk politik Sabah sejak akhir 1990-an. Selama lebih dua dekad, beliau menjadi suara lantang yang membawa isu luar bandar Sabah ke peringkat nasional. Beliau dilahirkan pada 1959 di Sabah dalam keluarga sederhana dan membesar dalam suasana luar bandar yang bergantung pada pertanian. Pengalaman hidup di pedalaman mem bentuk gaya politiknya yang tegas tidak berlapik dan fokus kepada masyarakat bawahan sejak muda beliau aktif dalam kegiatan belia dan organisasi tempatan serta menyertai Usno di mana beliau pernah menjadi ketua belia selepas Usno dibubarkan dan Amno memasuki Sabah pada awal 1990-an beliau turut menjadi antara penggerak awal Amno Sabah keterlibatan politiknya bermula secara serius apabila beliau menang kursi parlimen Kinabatangan pada PRU 1999 beliau mempertahankan kan kerusi itu pada PRU 2004, 2008, 2013, 2018 dan 2022 menunjukkan hubungan erat dengan pengundi luar bandar dan pedalaman. Gaya kepimpinannya digambarkan sebagai berterus terang, tegas dan fokus pada isu menjadikannya tokoh rantang sama ada di Dewan Rakyat atau di lapangan. Selepas BN tewas pada 2018, beliau memainkan peranan penting menyusun semula UMNO Sabah dan mengekalkan kekuatan parti pada PRN Sabah 2020 melalui kepimpinan kepimpinannya BN Sabah dan sekutunya berjaya kembali membentuk kerajaan melalui gabungan GRS sekaligus membawa kepada pelantikannya sebagai timbalan ketua Menteri Sabah dan Menteri Kerja Raya Negeri. Bung Mokhtar dikenali sebagai pemimpin yang tidak berselindung, sering bercakap secara spontan dan kadang-kala -kadang dianggap kasar namun disifatkan jujur oleh penyokongnya. Sikap lantangnya kadang mencetuskan kontroversi tetapi juga menjadikannya popular dalam kalangan pengundi pedalaman yang menghargai ketegasan. Beliau juga terkenal sebagai pemimpin yang kerap turun padang bertemu masyarakat tanpa protokol dan aktif di kawasan parlimen Kinabatangan serta Dol yang diwakilinya Sepanjang kerjaya panjang dalam arena politik, Bung Mohtar tidak terlepas daripada kontroversi. Antara yang paling menjadi perhatian negara ialah kes melibatkan dakwaan rasuah berkaitan pelaburan Fekra Berhad. Pada 3 Mei 2019, Bung Mohtar didakwa oleh SPRM atas tiga pertuduhan rasuah berjumlah 2.8 juta ringgit pada Jun 2015 semasa beliau menjadi pengarah Fekra Berhad. Isterinya Zizi Izati turut didakwa kerana membantu suaminya melakukan kesalahan tersebut. Beliau dan isterinya dia didakwa menerima wang daripada ejen pelaburan dalam urusan pelaburan syarikat milik kerajaan tersebut pada September 2025 semasa perbicaraan di mahkamah Bung Mokhtar menafikan menerima 2.8 juta ringgit secara langsung atau tidak langsung daripada ejen pelaburan. Prosedur mahkamah berlangsung untuk tempoh yang panjang dan Bung Mokhtar beberapa kali tampil menafikan dakwaan tersebut. Kes ini sering mendapat liputan media kerana melibatkan tokoh politik kanan dan kerana Bung Mokhtar sendiri merupakan figura yang yang sentiasa mendapat perhatian umum. Satu lagi kontroversi mengenai Bong yang masih diingati adalah beliau pernah menyatakan kekurangan keyakinan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Sabah Haji Jinor dalam pengunduran yang mengakibatkan krisis politik Sabah 2023. Krisis ini kemudiannya berakhir dengan kelulusan Akta Anti Tukar Parti di Dewan Undangan Negeri Sabah pada 25 Mei 2023. Gerakan pengunduran Bong Mokhtar ini dikenali secara meluas sebagai langkah Kinabalu dan dicatat sebagai Langkah politik paling kontroversi pada tahun 2023 pada Jumaat 5 Disember 2025, Bung Mokhtar Radin meninggal dunia pada usia 66 tahun. Beliau menghembuskan nafas terakhir di sebuah hospital swasta di Sabah akibat komplikasi berkaitan kegagalan buah pinggang serta jangkitan paru-paru. Sebelum itu pada 4 Disember, anak Bung Mokhtar, Naim Kurniawan Mokhtar memaklumkan bahawa ayahnya sedang menerima rawatan di sebuah hospital swasta di Kota Kinabalu. Namun dia tidak menjelaskan punca sebenar ayahnya dirawat dan hanya meminta semua pihak mendoakan kesihatan ahli Dewan Undangan Negeri Lama itu. Dalam satu perkongsian di Facebook, Naim Kurniawan menyatakan bahawa sebagai wakil keluarga, dia menzahirkan penghargaan yang sangat tinggi kepada semua imam di kawasan lama yang telah mengadakan solat hajat dan memohon doa kepada Allah demi kesihatan Bung Mokhtar. Dia menegaskan bahawa doa dan keprihatinan para imam amat bermakna serta menjadi sumber kekuatan kepada seluruh keluarga. Naim turut mendoakan agar Allah memberkati segala usaha mereka dan mengurniakan ganjaran yang berlipat ganda. Urusan pengurusan jenazah Allahyarham Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin berlangsung pagi 5 Disember bermula dengan ziarah di kediamannya di Idang Residen Luyang dari jam 8 hingga 9.30 pagi. Pada 10 pagi, jenazah Allahyarham diuruskan untuk mandi dan persiapan solat di Masjid Bandaraya sebelum solat jenazah dilaksanakan selepas solat Jumaat di masjid yang sama. Selesai solat, jenazah dibawa ke tanah perkuburan Kampung Likas untuk urusan pengebumian, orang ramai, rakan-rakan politik, kenalan serta masyarakat umum hadir memberikan penghormatan terakhir kepada Allahyarham yang merupakan salah seorang figura penting dalam politik Sabah. Allahyarham meninggalkan isteri Datin Seri Nur Asidah As Ali Mudin dan Datin Seri Zizi Izzet Abdul Samad serta tujuh orang anak. Seorang individu menarik perhatian netizen apabila berkongsi kisah mengenai pengerusi Barisan Nasional Sabah Allahyarham Datuk Seribu Muqtaradin, individu bernama Amir Moku itu menceritakan pengalaman ketika Allahyarham dirawat di sebuah hospital swasta di Kuala Lumpur suatu ketika dahulu. Menurutnya, sepanjang tempoh rawatan, Allahyarham sering mengaji Al-Quran dan melakukan solat sunat. Amir Moku juga memaklumkan bahawa dia pernah menegur Allahyarham dan menyatakan rasa tidak sangka kerana kepribadian sebenar Allahyarham. Allahyarham jauh lebih baik daripada persepsi ramai. Katanya lagi, Allahyarham juga kerap belanja petugas hospital makan sepanjang tempoh rawatannya. Dia mendoakan agar Allahyarham ditempatkan dalam kalangan orang beriman. Selain itu, terdapat juga individu lain yang menyatakan bahawa Allahyarham mempunyai kepribadian yang baik serta menjaga solat. Bung Mokhtar juga digambarkan sebagai seorang yang memiliki sisi peribadi yang jarang diketahui umum. Bekas Timbalan Menteri Keuangan, Datuk Muhammad Syahar Abdullah turut berkongsi di Facebook bahawa Allah Yerham sering dilihat memegang tasbih dan berzikir setiap kali berada di Dewan Rakyat. Dia menyifatkan Allah Yerham sebagai seorang yang berhati lembut dan hadir dengan penuh ihsan melebihi apa yang diketahui masyarakat. Datuk Muhammad Syahar turut mendoakan agar perjalanan Allah Yerham dilapangkan, segala kesilapannya diampunkan dan rohnya ditempatkan di tempat yang tenang. Menurutnya, pemergian Allah Yerham bukanlah satu kehilangan sebaliknya satu perpindahan ke alam lain sementara zikir dan kebaikannya terus dikenang. Budi yang ditinggalkan menjadi doa yang berpanjangan. Dia mengakhiri perkongsian itu dengan al-Fatihah serta doa agar Allah Yarham damai di sisi Allah. Dia turut berkongsi sebuah video berdurasi 25 saat yang dikongsi memaparkan Bung Mokhtar sedang membetulkan pinnya yang dilihat ketika berada di dalam Dewan Rakyat. Pemergian Allah Yarham mengundang reaksi besar daripada pelbagai pihak termasuk tokoh politik negeri dan nasional walaupun sering dikaitkan dengan dengan kontroversi, ramai menghargai sumbangan beliau kepada politik Sabah terutama dalam memperkukuhkan UMNO Sabah dan dalam mengangkat suara rakyat luar bandar. Pengaruhnya dalam politik Sabah begitu besar sehingga pemergiannya mencetuskan perbincangan mengenai masa depan UMNO Sabah serta kedudukan kerusi-kerusi penting yang pernah diwakilinya. Takziah diucapkan kepada keluarga Allah Yarham atas kehilangan insan yang disayangi. Sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Allah Yarham, Bung Mokhtar Radin. Semoga nya dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hamba-Nya yang beriman sekian